Assalamualaikum. Kita update status. Saya buat BE ya. Semudah tak banyak. Saya buat BE terpaksa. Tengok sejauh mana dia boleh pergi. Selalunya macam ni kan. Dia langgar BE, dia terkejut balik ke parit. Sedih. Tak ada rezeki kalau langgar BE. Kita tengok lagi 1 minit kalau skandal skandal M30. Saya tinggal 2 lah 3, 45 sen. Bahayanya kita takut dia touch dulu, lepas tu baru dia terjun. Satu minit lagi. Kau tengok M30 biasa dia akan laju pergerakan graf dia. Kita takut dia bagi touch dulu. Nampak? Tak ada rezeki. Okay, sekian sahaja video saya. Memori rapat sebenarnya ni. Tengok goal terkejun. Sayang ni goal. Jadi tadi attack nak sell goal lah. Hmm.